يا ربنا اعترفنا بأننا اقترفنا وآننا أسرفنا على لظى أسرفنا يا ربنا اعترفنا بأننا اقترفنا وآننا أسرفنا على لظى أسرفنا علينا توبة تغسل لكل حوبة واستر لنا العورات وامن الروعات فاتب علينا توبة تغسل لكل أعترفنا بأننا اقترفنا وآننا أسرفنا على لضا أسرفنا يا ربنا اعترفنا بأننا اقترفنا وآننا أسرفنا على لضا أسرفنا ووالدينا ربي ومولودينا والآل والإخوان وسائر الخلان واغفر لي والدينا ربي ومولودينا والآل والإخوان وسائر الخلان bye حسابي منا بالمصطفى سومي نحضر على أسرفنا يا ربنا اعترفنا بأننا اقترفنا وآننا أسرفنا على لعظة أسرفنا يا ربنا اعترفنا بأننا أقطرفنا وآننا أسرفنا على لظى أسرفنا أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أفأصفاكم ربكم بالبنين واتخذ من الملائكة إناسا إنكم لتقولون قولا عظيما ولقد صرفنا في هذا القرآن ليذكروا وما يزيدهم إلا نفورا قل لو كان معه آلهة كما يقولون إذا لابتغوا إذا لابتغوا إلى <سؤال> ذي العرش <سؤال> سبيلا سبحانه وتعالى عما يقولون علوا كبيرا تسبه له السماوات السبع والأرض ومن فيهن وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن ولكن لا تفقهون تسبيحه إنه كان حليما غفورا وَإِذَا قَرَأْتَ الْقُرْآنَ جَعَلْنَا بَيْنَكَ وَبَيْنَ الَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ حِجَابًا مَّسْتُورًا وَجَعَلْنَا عَلَىٰ قُلُوبِهِمْ أَكِنَّةً أَن يَفْقَهُوهُ وَفِي آذَانِهِمْ وَقْرًا وَإِذَا ذَكَرْتَ رَبَّكَ فِي الْقُرْآنِ وَحْدَهُ وَلَّوْا عَلَىٰ أَدْبَارِهِمْ نُفُورًا نَّحْنُ أَعْلَمُ بِمَا يَسْتَمِعُونَ بِهِ إِذ يَسْتَمِعُونَ إِلَيْكَ Wa idhum najwa id yakulu adh-dhalimuna in tattabi'una illa rajulan mashhura. Unzur kayfa darabu lakal amsala fadallu fala yastati'una sabila. Sadaqa Allahu al-'azim. Maksudnya jika demikian wajib jika demikian wajibnya mengesakan Allah maka patutkah kamu mendakwa bahawa Tuhan mempunyai anak dan anak itu pula dari jenis yang kamu tidak sukai adakah Tuhan kamu telah memilih anak-anak lelaki untuk kamu dan ia mengambil untuk dirinya anak-anak perempuan dari kalangan malaikat sesungguhnya kamu adalah memperkatakan dusta yang amat besar dan sesungguhnya kami telah menerangkan jalan-jalan menetapkan i'tikad dan tauhid dengan berbagai cara di dalam al-Quran ini supaya mereka beringat dan memahami dan mematuhi kebenaran. Dalam pada itu penerangan yang berbagai cara itu tidak menjadikan mereka melainkan bertambah liar. Katakanlah wahai Muhammad kalaulah ada tuhan-tuhan yang lain bersama-sama Allah sebagaimana yang mereka katakan itu Tentulah Tuhan-Tuhan itu akan mencari jalan kepada Allah yang mempunyai arash dan kekuasaan yang mutlak. Masucilah Allah dan tertinggilah ia setinggi-tingginya. Jauh dari apa yang mereka katakan itu. Langit yang tujuh dan bumi beserta sekiranya makhluk yang ada padanya sentiasa mengucapkan tasbih bagi Allah. Dan tiada sesuatu pun melainkan bertasbih dengan memujinya akan tetapi kamu tidak faham akan tasbih mereka sesungguhnya ia adalah maha penyabar lagi maha pengampun dan apabila engkau membaca al-quran wahai muhammad kami jadikan perasaan engkau dan hasad dengki orang-orang yang tidak beriman kepada hari akhirat itu sebagai dinding yang tidak dapat dilihat yang menyekat mereka daripada memahami bacaan dan kami jadikan perasaan itu sebagai tutupan yang berlapis-lapis atas hati mereka juga sebagai penyumbat pada telinga mereka yang menghalang mereka dari memahami dan mendengar kebenaran al-Quran dan sebab itulah bila engkau menyebut nama Tuhanmu dan sebab itulah bila engkau menyebut nama Tuhanmu sahaja dalam al-Quran mereka berpaling undur melarikan diri kami lebih mengetahui akan tujuan mereka mendengar Al-Quran semasa mereka mendengar bacaan Wahai Muhammad. Dan semasa mereka berbisik-bisik iaitu ketika orang-orang yang zalim itu berkata sesama sendiri kamu tidak menurut melainkan seorang yang kena sihir. Lihatlah Wahai Muhammad bagaimana mereka mensifatkan engkau dengan yang bukan-bukan. Maka dengan sebab itu mereka sesat sehingga mereka tidak dapat mencari jalan kebenaran. Masih lagi kita berada dalam penafsiran Suratul Isra. Surah yang ke-17. Juzuk yang ke-15. Pada ayat yang ke-40 sehingga ayat ke-48. Ayat-ayat yang kita bacakan ini masih lagi menerangkan tentang keesaan Allah Subhanahu Wa Ta'ala dan larangan menyengutukan Allah dan menisbahkan sekutu kepada Allah. Baik bernama anak atau bernama perantaraan atau bernama Tuhan. Dan ayat-ayat yang kita bacakan ini juga menceritakan bagaimana Allah memelihara Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada kejahatan-kejahatan pada penentangnya, pada musyriki, orang-orang kafir. Ketika mana Rasulullah membaca al-Quran, memperdengarkan al-Quran bukan. Baik ini secara umum makna dan juga pengertian ayat yang kita bacakan pada malam ini. Allah berfirman, afa asfaakum rabbukum bil banin wa takhadha malaikati inatha apakah tuhan kamu memilih bagi kamu anak-anak lelaki dan menjadikan di kalangan malaikat itu anak-anak perempuan innakum lataquluna qaulan qaulan azima sesungguhnya kamu melakukan mengatakan pendustaan yang besar kalau ayat sebelum ini yang kita baca itu pada ayat yang ke-39. Bila mana Allah SWT menerangkan dan menyebut tentang bahayanya syirik. Dan jangan menyengutukan Allah dengan sesuatu pun. Siapa yang mensyirikkan Allah akan dicampak dalam neraka dengan keadaan penyesalan dan jauh daripada rahmat Allah. Itu ayat 39 yang kita bacakan semalam. Maka pada ayat 40 Allah menyebut tentang bentuk syirik juga. Bukan sekadar seorang yang menyebut ataupun menyengutukan Allah dengan maksud menjadikan patung sebagai sembahan, termasuk juga perkara yang menyebabkan seorang itu syirik kufur bila mereka menisbahkan pembohongan pada Allah. Umpama menyatakan Tuhan punya anak. Bukan sekadar kata Tuhan ada anak, maka menyebut jantina anak. Anak-anak perempuan itu anak-anak Allah itu ialah perempuan di kalangan malaikat. Lalu Allah bertanya kepada mereka. Dek kerana orang-orang musyrik yang Mekah, orang kafir, mereka membenci anak perempuan. Mereka kata mereka mengagungkan Tuhan. Kalau mereka mengagungkan Tuhan, kenapa menisbahkan pada Tuhan itu anak perempuan? Sedangkan mereka sendiri memandang aib orang-orang yang mempunyai anak perempuan. Dan mereka sendiri merasa aib dan malu bila diberitahu mendapat anak perempuan. Sebagaimana Allah ceritakan sebelum ini. Wa idza busyira ahaduhum bil unsa zalla wajhuhu muswadda wa huwa kadhib. Bila diberitakan kepada mereka bahawa mereka mendapat anak perempuan maka wajah mereka menjadi muram kebencian dan kesedihan. Ya tawara minan nas mereka bersembunyi daripada manusia dan berfikir-fikir apakah mereka perlu terus terhina dengan mempunyai anak perempuan am yadu suhu fitra atau tanam dia hidup-hidup dalam tanah tiba-tiba mereka yang bila nabi sallallahu alaihi wasallam ajak kepada Islam ajak kepada Tuhan ajak kepada menyembah Allah mereka kata kami lebih setia pada berhala berhala ini adalah perantaraan kami berhala ini ialah pemberi syafaat kami Bukan mereka mengatakan Tuhan yang kami sembah ini punya anak. Dan anak-anak perempuan ini, anak-anak Tuhan ini ialah malaikat yang berjantina wanita. Maka Allah menyebut afa asfaqum rabbukum bil bani. Apakah Allah yang mengkhususkan untuk kamu ada anak lelaki? Wa taqadha minal malaikati Dan Allah menjadikan baginya malaikat-malaikat sebagai berjantina wanita. Artinya satu benda yang tidak logik kalau seorang benar-benar menyembah Allah, menyucikan Allah, dia tidak akan menisbahkan kepada Allah melainkan yang baik-baik. Apa pun yang kita lakukan kepada Tuhan, apa pun yang kita lakukan kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala pasti yang paling baik. Satu benda yang songsang, bila seorang mendakwa membesarkan Tuhan, setia dalam agama, tiba-tiba melakukan perkara paling buruk sekali untuk agama. Termasuk dalam bab jantina itu sendiri. Dan kalau mereka, kita dah sebut, kalau dapat anak perempuan marah. Bukan mereka nak bunuh. Tapi dengan mudah mereka kata Allah ada anak perempuan, itu malaikat-malaikat. Yang sepatutnya kalau benar, dalam dakwah mereka Tuhan punya anak-anak perempuan. Di kalangan malaikat, mereka pasti menyintai anak-anak perempuan. Sebab ia sama seperti anak Tuhan dalam dakwaan mereka. Ternyata mereka cuma mengadeng-adakan. Sebab itu Allah menyebut, Innakum La takuluna qaulan azima sesungguhnya kamu melakukan menuturkan perkataan-perkataan yang bohong besar perkataan qaulan azima itu perkataan yang besar yang mengeluarkan kamu daripada rahmat Allah yang mengeluarkan kamu daripada pandangan Allah yang mengeluarkan kamu daripada hidayah yang patut kamu dapat Ini ungkapan-ungkapan yang dianggap sebagai syirik ungkapan yang dianggap sebagai kufur jadi bukan kufur sekadar sembah patung berhala. Termasuk bila menyatakan sesuatu pada Allah yang tak layak. Maka jadi kufur. Maka natijahnya dicampak dalam neraka. Dalam keadaan penuh penyesalan. Dan dijauhi daripada rahmat Allah. Walakad sarrafna. Sesungguhnya kami telah menerangkan. Fi hadhan Quran. Dalam Quran ini. Perbagai dalih-dalih ketuhanan. Perbagai dalih-dalih kekuasaan Allah. Perbagai dalih-dalih kebesaran Allah ayat-ayat ciptaan-ciptaan yang menandakan Allah Taala itu berkuasa. Walaqad sarrafna fi hadzal Quran. Dan Quran ni kalau baca berbagai penerangan yang macam-macam cara. Kadang-kadang Allah cerita tentang alam langit, kemudian alam bumi, kemudian alam tumbuhan, kemudian ciptaan kamu dalam perut ibu kamu. Kemudian hal-hal yang lain. Kesemuanya itu bagi membuktikan satu perkara. Keesan Allah. Ketauhidan Allah kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala supaya kamu tidak menyembah melainkan Allah. Dan bila menyebut menyembah tidak menyembah melainkan Allah, bukan sekadar kamu tidak menyentuhkan Allah, kamu tidak berkata pada Allah dengan perkataan yang kamu tak tahu. Bagaimana kita baca semalam? Walla takfu malai salakabihi an. Jangan kamu mengatakan apa yang kamu tak ada ilmu. Ni ilmu daripada mana yang kata malaikat tu anak perempuan? Malaikat itu perempuan ilmu daripada mana? Daripada mana kamu tahu malaikat ada jantina? Dan daripada mana pula kamu tahu malaikat itu dianggap anak Tuhan? Ini semua daripada mana? Sumber. Sebab itu tuan-tuan di antara lacking ataupun kita kata kecatatan kekufuran, mereka tidak ada sumber. Orang-orang yang berpegang dengan kekufuran dan berpegang dengan ajaran sesat, mereka tidak, ada, tidak tidak akan ada sumber atau dalil. Mereka mempertahankan kebodohan, keeguan, tradisi Bukan kepercayaan mereka sendiri. Sebab tu kita lihat bila kita kaji semua ajaran sesat. Dan semua ajaran daripada Islam. Walaupun asalnya dia benar. Seperti Kristian dan Yahudi. Asal benar. Diturunkan Taurat, diturunkan Injil. Tapi bila mana mereka mula menyeleweng, mereka, mereka tidak lagi punya sumber yang betul. Akhirnya di antara kita Taurat itu bertentangan, antara kita Injil itu bertentangan, antara naskah itu bertentangan naskah ini, semua menunjukkan bila mereka mula melakukan kesesatan, maka sesat tidak mungkin ada sumber. Melainkan hawa nafsu. Kebenaran ada sumbernya. Bermula daripada akal yang sihat. Kemudian fitrah. Kemudian wahyu Allah SWT. Sebab akal yang sihat, dengan mudah mengetahui perkara ini betul atau salah. Kemudian fitrah yang suci. Fitrah yang suci, bila seorang ingin mengetahui kebenaran. Kita tuan-tuan kalau duduk, bermuhasabah saya nak tahu mana mana satu betul. Maka bila fitrah kita ini, bila kita bersedia untuk mendengar kebenaran tanpa sekatan, tanpa batasan, lalu kita berkata saya nak tahu mana satu betul. Maka dengan mudah kita tahu kebenaran. Dengan mudah. Tapi kalau kita dah bias, kita dah punya kecenderungan, waktu itu kalau disebut kebenaran, kita dengan pantas menolak sebab kita dah bias. Sebab itu asas kebenaran, sumber kebenaran bermula daripada akal yang Allah ciptakan pada setiap manusia. Dia ikuti fitrah yang merupakan nilai yang paling suci dalam jiwa manusia. Dan ini yang disebut dalam hadis Nabi. Kullu mauludin yuladu al fitrah. Setiap kelahiran itu lahirnya dengan fitrah. Dan sumber yang paling tertinggi iaitu sumber wahyu. Namun wahyu tak mungkin dapat diterjemahkan dengan betul bila akal tak sihat. Akal yang penuh kebencian, kedengkian Penyelewengan Helah Dan demikian juga fitrah yang sudah dikotorkan Bila fitrah dah kotor Patut kahwin dengan perempuan Dikawin dengan lelaki, fitrah dah kotor Patut dimakan Makanan yang baik, yang bersih Dimakan makanan yang kotor, bangkai Bila dia rosakkan fitrah Wahyu tadi tidak mampu dia memahaminya Kerana perkara yang menghalang wahyu Difahami akal yang cacat Akal yang rosak dan fitrah yang telah dikotori. Sebab itu datang Islam, baiki fitrah. Kemudian baiki akal. Dalam Quran, dalil-dalilnya bercakap dengan akal. Dan dalam Quran, ayat-ayatnya membentuk fitrah semula jadi. Daripada fitrah ketauhidan, kepada fitrah akhlak, muamalah, pergaulan. Maka Allah Ta'ala menyebut, dalam Quran diterangkan macam-macam. Wa ma yaziduhum illa nufura. Tetapi, respon mereka hanyalah semakin liar. Wala yaziduhum setiap penerangan, setiap penjelasan, setiap ayat yang diturunkan, setiap wahyu yang diterangkan tidak menjadikan mereka jinak tapi menjadikan mereka nufuran liar. Kenapa liar kita dah sebut tadi? Bila angka tu dah rosakkan. bila fitrah sudah dikotori, mereka akan jadi liar. Tentang kita, kalau kita cikgu cakap dengan budak nakal, suruh belajar rajin-rajin. Dia tak nampak. Sehingga dia bersedia untuk berubah. Dan dia bersedia untuk berfikir setiap patah perkataan kita ucapkan, ya dia akan berubah. Tapi akal tidak bersedia mendengar. Dan fitrah tidak mahu disucikan. Akhirnya yang jadi ialah dia makin dengki, makin benci. Allah kata Allah Ta'ala sebut hujah ketuhanan lagi. Kul, wahai Muhammad. Katakanlah kepada mereka. Lau kana ma'hu alihatul, Kalaulah Allah ini ada Tuhan lain kama yakulun macam sebagaimana mereka dakwa dan kata idzal labtagaw nasai tuhan itu sendiri akan mencari ila dzil arsy sabila mencari jalan untuk dekat dengan tuhan yang sebenar maksudnya bila para penyembah berhala berkata kami tidak menyembah patung ini melainkan perantaraan kami dengan tuhan ma na'buduha illa liqarribuna ila allahi kami tidak menyembah patung-patung ini. Mereka ia perantaraan antara kami dengan Tuhan. Baik, kalaulah kita terima statement ini. Kalau kita tanya penyembah berhala, dia kata ini patung. Ya, kami tak tahu dia bukan Tuhan. Walaupun kami semuanya seperti Tuhan, tapi dia bukan Tuhan. Dia perantaraan dengan Tuhan. Baik, kalau patung ini perantaraan dengan Tuhan, patung ini juga berusaha untuk dekat dengan Tuhan. Sebab dia cuma perantaraan. Dan dia tahu ada Tuhan lain, maka dia pun nak dekat. Contoh gini tuan-tuan. Kita ni dekat dengan YB. YB pula dia akan berusaha untuk dekat dengan menteri besar. Sebab itu lebih tinggi pada dia. Menteri besar pula akan cuba dekat dengan Perdana Menteri. Ya, itu dia punya flow dia. Itu dia punya kronologi dia. Sebab YB ni pun kita untuk sampaikan aduan kita pada menteri besar. Maka Menteri Besar pula, dia akan cuba berusaha untuk baik dengan Perdana Menteri. Kalau kamu kata patung berhala ini sebagai perantaraan dengan Tuhan. Dan kami namakan dia juga Tuhan. Anak Tuhan, wakil Tuhan. Perantaraan Tuhan. Ya mereka secara hakikat benar berkata berhala ini bukan Tuhan. Tapi kami sembah macam Tuhan sebab dia perantaraan Tuhan. Syafaat kami di situ Tuhan. Dan semua benda berkait dengan Tuhan. Lalu kita katakan kalau benar berhala ini perantaraan pada Tuhan. Berhala ini juga mencari jalan bagaimana dekat dengan Tuhan. Tapi apakah kamu lihat berhala itu buat sesuatu? Sebagaimana kamu buat sesuatu? Duk tegak macam tu tak bergerak. Sebab itu kata Allah, "Idza labtarau" kalau begitu berhala-berhala ini akan mencari ila zil kepada pemilik arash yani Allah sabilan jalan untuk mendekatinya. Maka terbatalah dakwaan yang kata berhala ini ialah perantaraan. Sebab saya katakan kalau saya jadikan YB ni perantaraan saya dengan Menteri Besar. Saya nak jumpa Menteri Besar memang payahlah. Maka YB dekat. Maka ini perantaraan saya. Dia bukankah YB ni juga akan buat sesuatu yang menjadikan dia dekat dengan Menteri Besar. Dia akan buatlah sesuatu. Saya kalau saya punya mujamalah, saya punya mengampu tahap A, dia tahap A plus. Untuk, sebab dia dah lagi dekat dengan Menteri Besar. Dia pasti cara dia buat baik pada Menteri Besar lebih pada saya. Dan Menteri Besar ni pula dia ada atas pada dia lagi. Menteri katakan. Menteri kabinet. Maka dia cari jalan bagaimana nak rapat dengan menteri kabinet. Menteri kabinet ni pula dia cari jalan macam mana nak rapat dengan Perdana Menteri. Maka lihat dia punya turutan dia. Baik, kalau berhala itu benar wakil Tuhan ataupun benar raja. Eh, kalau dahulu ada yang menyembah raja. Kalau raja ni mendahulu dia anak Tuhan. Dan anak Tuhan juga akan buat sesuatu untuk dekat dengan Tuhan. Tapi kamu dapati mereka tak buat apa-apa. Maka terbatal lah perantaraan dengan Tuhan. Terbatal. Subhanallah. maha suci Allah dengan dakwaan palsu. Macam kita sebut tadi. Semua jangan sesat. Isunya ialah mana dalil dan sumber. Sebab itu mereka kalau dia sebut sumber dan dalil mana. Islam jelas sumber kita Al-Quran yang datang dari Allah. Dan cuba buktikan ia bukan datang dari Allah. Mereka gagal. Okey, Quran datang dari Allah. Dan hadis Nabi SAW. Yang telah dipelihara rapi, dijaga rapi sehingga kita dapat membezakan inilah hadis-hadis sahihnya dan berikutnya menjadi sumber pada Islam. Baik, agama lain apa sumber dia? Dan yang kedua, bagaimana sumber ini dijaga? Baik, kalau benar mereka kata kami ada sumber. Soalan berikutnya, bagaimana sumber itu dijaga? Soalan berikutnya, sejauh mana keaslian sumber tu? Cukup bila kita sebut Bible, hari ini Bible dalam bahasa Inggeris. Baik, sedangkan sumber asal bahasa Bible bukan bahasa Inggeris. Bagaimana kita boleh meyakini Bible itu sumber Sedangkan dia sudah diubah bahasanya Hari, hari ini orang menyebut Orang terjemah Bible daripada English Bukan daripada bahasa asal Seolah-olah mereka menyangka Bahawa Nabi Isa berbicara bahasa English Walau Nabi Isa tidak berbicara bahasa English Ini bahasa Inggeris, ini bahasa baru Setiap kali berlaku penterjemahan Maka sumber keasliannya akan berubah Otomatik Kata, jangan kata kitab ni kalau saya bercakap seorang terjemah bahasa lain pasti dia akan lagi demi terjemah ni. Dia tak akan tepat 100%. Untuk guru saya cakap Arab saya terjemah bahasa Melayu dia pasti akan lagi banyak. Sebab saya mungkin akan gunakan makna ringkas untuk dipahami. Tu ada seorang Arab dia datang ceramah cerita bahasa Syria. Dia ceramah pompang panjang. Yang terjemah cakap dua baris. Arab tu pun tengok. Betul ke terjemah ni? Yang seorang lagi pula Arak tu dia cakap biasa je Yang terjemah cakap semangat Sampai orang tak boleh Arak tu pun tengok Eh pelik Macam mana aku cakap ni tak semangat Boleh terjemah aku dia semangat Artinya di situ kita tahu Kalau Siapa pun yang belajar translation Ataupun terjemah Yang jadi translator atau mutarjim Dia tahu bagaimana keaslian tu berubah Dia tak mungkin tepat 100% Paling tepat mungkin dia boleh, boleh pergi 90% Habis 10% macam mana Al-Quran diturun dalam bahasa Arab, dibaca dalam bahasa Arab, ditafsir dalam bahasa Arab, dijaga oleh orang-orang yang memahami bahasa Arab sampai hari kiamat. Dan penutup bahasa Arab sebenarnya ada. Bukan kalangan mustaribah saja, kalangan aribah. Orang Arab asli. Saya ini bukan orang Arab asli. Saya menjaga Al-Quran. Saya membaca Al-Quran, memahami Al-Quran. Ada orang Arab asli yang menjaga Al-Quran. Artinya, keaslian sumber tak boleh dipertikan. Kalau seorang profesor teologi, bila bercakap, dia bercakap tentang sumber asal Bible. Akhir ini mengakui bukan sumber asal. Apatah lagi penulisannya berlaku selepas beratus tahun. Nabi Isa diangkat oleh Allah. Dan ditulis pula oleh seorang Yahudi yang memeluk Kristian. Paul yang mungkin ada dia punya pertentangannya dengan orang-orang Kristian -orang itu sendiri. Dan termasuk kitab Taurat. Dia tulis lepas 200 tahun kewafatan Nabi Musa. Tapi bila kita tengok Al-Quran, keaslian sumbernya ditulis ketika Nabi masih hidup. Terus ditulis. Cuma proses pada zaman Abu Bakar dikumpulkan. Benda itu dah ditulis pada kulit, pada sekian-sekian. Dikumpulkan dengan penyaksian yang sepakat mutawatir. belum, tidak ada kitab suci yang ditulis ke mana Nabi itu diutuskan melainkan Al-Quran. Atau kita Taurat saya katakan ditulis pada 200 tahun Nabi Musa. Tentu jarak 200 tahun macam-macam jadi. Demikian juga Bible selepas 500 tahun. Nabi Isa diangkat, ditulis Bible. Bukan ditulis oleh seorang Yahudi yang masuk Kristian. Maka di situ juga ada satu tohmahan. Tapi bila kita sebut dalam Islam, lihat asal sumber Al-Quran. Bila ditulis, waktu Rasul masih hidup. Dan dihafal dalam dada orang Islam. Dah dia dihafal sampai hari kiamat. Itu ada. Anak-anak kita Masya Allah umur 9 tahun hafi Quran 30 juzuk. Sekolah-sekolah tahfi bukan satu, bukan dua. Ribu ada. Walaupun kerajaan tak bantu, hidup dengan kita katakan riayatullah pemeliharaan Allah. Setengah-setengah negara kerajaan dia tak berapa suka sangat nak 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 kembangkan tahfi atau nak biarkan. Kalau ada pun satu negeri satu je dia buat. Itu mungkin sebab kena tekan-tekan buat. Tapi Allah hidupkan hati-hati orang yang meng mengadakan kelas-kelas ini atau sekolah. Akhirnya lahir madrasah-madrasah tahfi'i sendirian. Walaupun dalam keadaan naif tapi menunjukkan bagaimana sumber itu dipelihara dan dijaga. Dalam dada, dalam hafazan yang dibaca setiap hari. Tentulah hebatnya Al-Quran. Mana ada orang Kristian ni nak buka swasta apa baik pun. Tak ada. Ya, bagaimana penjagaan dalam Islam. Zaman penjajah-jajah kita Lalu menghidupkan cuma sekolah-sekolah kebangsaan Dia bawa penjagaan seliaan padri-padri Atau orang belakang-belakang kepadrian Namun sistem pendidikan satu berkembang dan mencabur sistem itu Mencabur sistem sekular Di seluruh dunia, bukan kita cerita sejauh kat Malaysia je Di seluruh dunia Akhir Al-Quran tidak boleh diselewengkan Jadi kita dah sebut tadi Agama sesak, dia tak ada sumber kalau ada sumber, dipertikaikan kesiang sumber dan keasliannya. Tapi Al Islam ada sumber. Jelas keasliannya. Bukan orang-orang yang terus menjaga sumber ini sampai hari kiamat. Semuanya bersih. Tidak keruh. Walau di mana pun. Baik di hujung. Baik di, di hadapan atau di, di hujung atau di hulunya. Semuanya bersih. Bagaikan air yang mengalir terus. Maka ini kebenaran. Kemudian kata Allah subhanah. Masuci Allah dengan pembohongan-pembohongan mereka wa ta'ala dan maha tinggi Allah amma yakulun apa yang mereka kata mereka ada-adakan itu uluwan kabira pendustaan yang besar tusabbihu lahu samawati sab'u wal ardu wa man fihi telah bertasbih kepada Allah langit tujuh petala langit dan juga bumi dan apa yang terkandung di dalamnya wa <tusabihu> in min shay bahkan setiap sesuatu makhluk Allah itu illa yusabbihu melainkan bertasbih bihamdihi memuji Allah Walakin tetapi la tafkahu na tasbihau. Kamu yang tak faham tasbih mereka. Kamu yang tidak mengerti tasbih mereka. Inna hukana haliman ghafura. Sebenarnya Allah itu maha lembut. Lagi maha pengampun. Kalau Allah ni maha keras, Allah dah turunkan azab. Tapi Allah maha lembut. Walaupun kamu syirik, walaupun kamu sekutukan Allah, namun Allah SWT masih beri ruang. Bahkan Allah nak beritahu, kalau kamu wai makhluk manusia kufur semuanya, Seluruh makhluk Allah di langit dan di bumi dan apa yang terkandung padanya semuanya bertasbih pada Allah. Lalu kita boleh tengok berapa nisbah makhluk namanya manusia dengan nisbah makhluk namanya langit dan bumi dan apa yang terkandung pada isi. Apa yang terkandung pada. Cukup kita tahu tuan-tuan jumlah semut dalam sarang semut je. Berapa juta ada semut dalam yang bertasbih pada Allah. Jumlah ikan dalam lautan berapa bilion? Berapa trilion? Ni apa ni jabatan perikanan. Jumlah ikan kembung dalam Laut Malaysia je ada 2 bilion. Ini statistik tahun dua lepas Tahun 2, 3 tahun lepas. Jumlah ikan kembung je. Belum cerita ikan air, ikan selayang. Ikan beli, ikan bilis, ikan tambat. Belum cerita ikan tenggiri, belum cerita ikan merah, belum, belum cerita ikan jenah, ikan unga. Belum cerita semua ikan yang kita pun tak tahu nama dia. Tahu makan dia. Ni kembung je kat Malaysia ada 2 bilion. Dua buah kembung. Kembung tanpa selayang kalah manusia. Kalau masih 6 bilion, kebun tanpa selayang dah. 20 bilion dah. Itu baru pantai Malaysia. Laut Malaysia tak campur laut lain. Tak campur pantai lain. Maka Allah kata semua makhluk ini bertasbih pada Allah. Kalau kamu duk kutuk, duk kata macam-macam. Mensyirikan Allah. Allah tak perlukan kan? Makhluk Allah sudah sedia bertasbih pada Allah. Sebab itu bila para ulama dah disebut dalam hadis Bukhari daripada Ibnu Mas'ud dia berkata kunna nasma'u tasbihat ta'am wa huwa yukal kami pernah pada zaman Rasulullah mendengar makanan yang kami makan itu bertasbih nak beritahu bukan sekadar makhluk namanya binatang-binatang namanya malaikat-malaikat yang ramai tu yang ber kita katakan tak boleh istilah apa kita pun tak tahu zillion tak ada billion trillion zillion atau almarhum semalam kamu kata nolion dia punya banyak tak boleh nak sebut lian lagi. No lian. Banyak. Ni makhluk ini. Bertasbih. -bet. Itu masuk makanan. Kata Abdullah bin Masud. Kami pun zaman Rasulullah. Makanan yang berada di hadapan kami bertasbih. Dalam hadis yang lain. Bagaimana biji keriki ataupun batu keriki bertasbih. -bet. Memuji Allah SWT. Rasulullah kata aku kenal batu-batu dan pokok-pokok yang beri salam pada aku. Ketika mana aku berada di Mekah. Ini semua bertasbih. -bet. Kata tak ada. Kullu syai'in fihi ruh yusabih. Setiap makhluk Allah yang ada ruh bertasbih. Min syajarin aw ghairihi. Sama ada pokok ataupun selain pokok. Semuanya bertasbih. Sebab itu. Dalam hadis. Nabi SAW mengajar pada kita. Nabi kata apa? Kita tuan-tuan bila bermusafir. Kita pun nak solat. Sunat kita azan. Bukan duduk masjid, solat masjid, solat surau je kita azan. Ni kalau kita musafir kat mana-mana pun kita azan. Duk homestay kita azan. Kita sama-sama keluarga kita balik kampung. Sewa homestay. Sebelum semayang jamak kosar tu. Atau sebelum kita solat. Suruh anak kita azan. Atau kita mungkin berkelah kat ada saru. Berkelah tepi pantai. Teluk cempedak ke. Teluk nangka ke. Teluk durian ke tak kira teluk apa. Berkelah. Suruh anak kita azan. Kalau bapak dia segang nak nak tunjukkan suara-suara basah ni. Ah bi anak azan. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, la yasma'u sawta almu'adhdhin jinnun wala insun wala shajarun wala hajaron wala madarun wala syai'un illa shahidan yawm alqiyamah. Bila seorang itu azan, setiap lafaz azan tadi, suara azan didengar oleh jin, didengar oleh manusia, didengar oleh pokok, didengar oleh batu. Didengar oleh semua yang berada sekelilingnya melainkan akan menjadi saksi pada hari kiamat kelak. Ini bukti semua makhluk itu bertasbih pada Allah. Bertasbih. Diriwayatkan Nabi SAW menyatakan ketika mana Nabi Allah Nuh nak wafat. Inna Nuhan alaihi salam. Lama hadaratul wafatu Qala li Ketika mana dia hampir wafat. Dia berkata kepada kedua anaknya. Amurukumah bi Allah wa bihamdih fa innaha salatu kulli syai wa biha yurzaku kulli syai kata nabi nuh aku nasihatkan kamu aku wasiatkan kamu jangan tinggal tasbih jangan tinggal ucapan subhanallah wa bihamdih jangan tinggal sebut kan ungkapan ini ditasbih oleh seluruh makhluk Allah subhanallah wa bihamdih berdasarkan ayat ini bila Allah Taala sebut dalam ayat yang kita bacakan illa yusabihu bihamdih mereka mereka makhluk ini bertasbih dengan memuji Allah. Yang ini dengan berkata, Subhanallah wa bihamdih. Kata Nuh pada anak-anak dia, kamu jangan tinggal untuk sebut Subhanallah wa bihamdih. Kerana zikir ini ialah solat setiap makhluk Allah. Maknanya, setiap makhluk Allah namanya ikan ke, namanya udang ke, namanya belalang ke, tasbihnya ialah Subhanallah wa bihamdih, Subhanallah wa bihamdih. Ikan-ikan di air dalam akuarium, dalam sungai, dalam tasik dan laut. Melainkan mereka bertasbih. Subhanallah bihamdi. Subhanallah bihamdi. Kata Nabi Allah Nuh. Semua makhluk ini menjadikan tasbih ini sebagai cara mereka berdoa dan bersolat. Wabiha dan dengan sebab zikir ini. Yurzaku kullu syait. Direzkikan setiap makhluk. Dan maknanya binatang-binatang ni. Dia ni Allah tetapkan rezeki dia. Namun walaupun Allah tetapkan rezeki, Allah jadikan setiap satu ada sebab. Kita ni Allah tetapkan rezeki sebabnya sebab kita kerja, sebab kita baik dengan orang kerja. Sebab. Allah bagi rezeki. Allah jadi sebab. Binatang-binatang juga Allah jadikan rezeki. Maka sebabnya apa? Sebabnya tasbih mereka. Subhanallah wa bihamdi. Dengannya mereka mendapat rezeki. Itu binatang bila tunggu makanan, mulut dia bergerak. Okay. Mereka bertasbih. Ya kita tak faham sebab itu Allah sebut. Walakin la tafkahuna tasbihahu. Tapi kamu tak faham tasbih mereka. Sebab bahasa mereka, suara mereka. Kita tak pernah dengar suara ikan. Kita tak pernah dengar suara semua. Semua makhluk ni Allah beritahu apa yang mereka cakap. Dan kita sampai sudah kita takkan tahu. Kerana ini antara perkara raib. Tapi Allah beritahu. Semua makhluk Allah di langit dan di bumi. Menyebut bertasbih pada Allah dan memujinya. Ia dengan menyebut subhanallah wa bihamdih. Dan Nabi Nuh berpesan pada anaknya. Lazimi ayat itu. Zikri itu. Kerana ia adalah solat setiap makhluk Allah. Dengan sebab itu, rezeki dimurahkan. Kita pun samalah tuan-tuan. Sambil kita naik kereta, dan tempat nak kerja, sambil kita termenung mana tempat, zikir ini. Subhanallah bihamdi. Subhanallah bihamdi. Subhanallah bihamdi. Zikir yang mudah, pahalanya besar. Dan sebab kebaikannya pun banyak. Bukan sekadar sebab rezeki, juga sebab rahmat. Juga memberi, memberi maksud sebab kepada tauhid dipelihara dan dijaga oleh Allah. Sebab bila kita sebut subhana, subhanallah, wa bihamdi, artinya kita menyucikan Allah daripada segala perkara yang tidak layak bagi Allah. Dan bila kita menyucikan Allah pada perkara yang tak layak, maka sebagai habuan, balasannya Allah jaga akidah kita. Allah pelihara. Supaya kita, mulut kita, mulut anak zuriat kita, tidak menyebut perkataan yang mensyirikkan Allah atau perkataan yang memurkakan Allah SWT. Maka lazimlah subhanallah wa bihamdihi. Bagaimana pesan Nabi Allah Nuh alaihi dan juga kelebihan yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut wallahu